Ah, gila lah. Apabila si Haziq yang sememangnya minat gila bola sepak Malaysia kena pujuk si Hafiz yang kurang sikit untuk minat balik bola sepak Malaysia. Memang gila mencabar. Tapi boleh berjaya ke? Jadi jom ikuti diorang ni dan pusing satu negara tengok bola, buat benda-benda gila dalam Kami Gila Bola mulai 10 November setiap Selasa 9.30 malam di TV9.